Unit 2, Track 7. 1. Waiter. 2. Chef. 3. Electrician. 4. Plumber. 5. Janitor. 6. Reporter. 7. Photographer. 8. Musician. 9. Business person. 10. Scientist. Unit 2, Track 7. 1. Waiter. 2. Chef. 3. Electrician. 4. Plumber. 5. Janitor. 6. Reporter. 7. Photographer. 8. Musician. 9. Business person. 10. Scientist. Unit 2, Track 7. 1. Waiter. 2. Chef. 3. Electrician. 4. Plumber. 5. Janitor. 6. Reporter. 7. Photographer. 8. Musician. 9. Business person. 10. Scientist.